Hai semua, Assalamualaikum. Okey, untuk kali ni kita akan unboxing satu bungkusan daripada Shopee. Okey, ni barang ni saya beli daripada Time Memories daripada Johor, Ulu Tiram. Kat dalam ni ada jam tangan, G-shock. Untuk unboxing kali ni kita dibantu oleh Ammar. Okey Ammar. Hai, nama saya Ammar. Okey, senyum sikit. Okey Ammar, teruskan untuk unboxing jam G-shock. Okey. Oh, kat dalam ada satu kotak. Okey. Dan ada satu lapisan bubble. Okey, kotak dibalut macam hadiah hari jadi. Macam kotak happy birthday. Koyak ya? Koyak. Okey, oh. Okey, kat dalam nanti tengok dulu. Oh, kotak ni kotak G-shock. Ada nombor Okey, tu nombor kertas tak payah. Okey, G-shock. Okey. Ni model dia. DW-5900-1DR. Model G-shock DW-5900-1DR. Okey, Ammar. Kita buka. Okey. Kita ada ni warranty card. Warranty card daripada Time Trading. Jam ni warranty 2 tahun. Nanti sabar. Dah buka. Ni warranty card 24 bulan. Start daripada 8 Oktober 2019. 24 bulan. Ni ada G-shock punya manual. Warranty. Dan ni manual. Kat dalam dia ada satu bekas besi G-shock punya case. Okey, Ammar buka. Kita tengok apa yang ada di dalam. Okey, satu sponge. Okey, jam. Di sini. Jam ni model DW-5900-DR. Ni depan. Okey. Tali. Dekat
dekat dia punya bakar ada tulisan Casio. Tak nampak sebab dia tulisan tenggelam punching. Kilat nak nampak. Tak nampak. Tak boleh nak fokus. Okey, kat belakang. Kat belakang jam. G-shock DW-5900 made in China. Dan dia punya nombor 3465. Punya tali. Dan daripada sisi kita boleh tengok G-shock. Dan jam ni memang sesuai. Tengok tangan, tengok. Kalau budak pakai dah nampak sangat besar. Ni sangat sesuai. Dia tak besar sangat dan tak kecil sangat. Okey, ada nampak Casio China. Dan yang paling penting untuk jam ni, dia waranti 2 tahun. Kalau biasa waranti 1 tahun. Dan untuk yang kali ni 2 tahun. Dekat sini kita tengok dia punya waranti card. Okey, ni semua yang ada dalam bungkusan kita untuk kali ni. Jam dan kotak besi. Kotak asal, kotak kertas. Kualiti agak bagus. Ni ori. Okey. Berbaloi lah siapa yang beli ni. Okey, untuk kali ni kita bagi Ammar bercakap sikit. Tak nak cakap apa-apa. Okey lah, tak nak cakap apa-apa. Okey, sebelum anda terlupa, sila subscribe dan share video ni. Tekan button like. Sehingga kita jumpa lagi di next video. Thank you all. Bye-bye. Bye.